A bomb has been planted. Aduh, dia tak jaga BS lah, malahan. Betul. Nah, kau ambil lah. Gak, aku nak pakai rifle lah. Ni lah, power bomb semua pakai rifle ni. Ambil kau. Tunggu jadi power aku eh. Power tak? Isya lah. Takde luck dia. Takde luck lah. Kau nak key ID 3 stars tak main? Hacker macam tu lah. Ke bawah terus Sufi eh. Let's roll. Secure the area. Kena ban tapi nak jual apa? Pesan. Haa, kena lagi aku raja bom lah kat sini. Haa, dia nak turun. Aku boleh lah sniper Glock. Alah, okay kan aku pakai ya. Ya, tak nak bagi kau Glock. Rek. Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Sniper tu dah kuat lah. Sniper dah kuat lah. Tak perlukan sniper Glock lagi. Bahit mati pun dia. Masuk A plan. Plan. Oh, okay. Dia orang pandai ya. Dia cina-cina pungut pun dia. Eh, dia balik bunga arena. Bagun. Mission accomplished. Ah. Cina-cina pengutan aku power. Betul tak Zubi? Oi Zubi. Power tak cina pengutan aku? Kau ada, kau tak ada. Dia orang ni kuat main spam kan? Aku dia baling bom toyol kat aku, bodoh aku buta bodoh. Dah hanap betul. Belum mati dah bodoh. Aku yang pakai sniper Glock ni lah babi lah kau, kau cakap banyak. Eh hey, connect. Ah, kau bodoh lah! A bomb has been planted. Lepas ni tu bukan aku. Bawah sekali tu bukan aku. Mana aku tahu? Eh, tak mati! Kebal tu, kebal. Mission failed. Dia kena bagi tahu budak-budak ni. Eh, bebal punya orang. Eh, satu dah lepas dalam B. Dalam B ada seorang tau. Proceed to Alpha.
A bomb has been planted. Mana dia? Mission accomplished. Ah, bunga lopin. Tu bukan tanah, tu konektor bungok. Tu konektor. Mana dia orang panggil tu kena? GG. Sorry, I need fire. Mission accomplished. Tak ada point lah. 98. Tak ke mana. Bodoh. Planet. Mission accomplished. Nampak tu, aku dah hit. Sedap kan? Dia ingat dia boleh sapu ke? Lanat. Mission accomplished. Tengok, sama je.